goes against you many times after you've bought a share then share prices started to drop is it because that the market doesn't like you how do we overcome this situation then class which alerts on potential entry for trending stocks might do the trick for you is that all for the wiz feature not at all to find out more please visit us at mplusonline.com slash wiz Okay, hey, test satu, dua, tiga. Boleh dengar tak suara saya? Alright, okay. Sorry, ada masalah teknikal sikit. Um, saya share saya punya screen. Okey, boleh dengar eh, dengan jelas? Alright. Uh, sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. So, ke webinar kita malam ni. Alright, so malam ni saya akan bercerita berkenaan dengan uh, online trading platform. So, ini memang apa untuk uh, siapa yang dia baru first time dia nak mulakan dia punya uh, perjalanan trading ataupun investing lah pelabur. Okay, so uh, malam ni saya cerita pada platform cara macam mana nak tekan buy and sell, cara macam mana kita nak tengok saham tersebut yang basic tetapi basic ni lah yang antara yang penting. Okay, so macam mana kita nak deposit duit, uh, macam mana kita nak withdraw duit, dah buat duit dua tiga ratus, macam mana nak withdraw, takkan nak biarkan macam tu je. Okay. So malam ni saya akan okay. Alright. So perkara pertama yang kita perlu tahu bila akaun dah siap, dah approve, dah dapat user ID dengan uh, password, temporary password. Okay, biasanya bila akaun dah siap, kita akan emailkan lah uh, tuan-puan punya uh, user ID dan password yang sementara. Okay, untuk user ID tu dia akan kekal. Eh. Contoh kalau uh, nama Zul. Okay, so saya buat username contohnya Zulfakar uh, apa uh, Zufaka M Muhammad Zufaka so username tu akan tetap macam tu tak boleh ubah eh yang boleh tukar hanyalah uh, password sebab tu lah bila kita dapat first email tu yang tu kita bagi temporary password and then apa yang kita perlu buat pastikan untuk first time login pastikan tuan puan guna uh, apa ni login menggunakan website uh, ataupun menggunakan PC ataupun laptop lah uh, bukan tak boleh guna apps boleh tapi saranannya kena guna website kenapa sebab bila first time kita log in dia akan uh, suruh tukar password and then dia akan suruh uh, kita setkan uh, soalan security lah Okay security question so yang itu pentingnya kenapa kita kena log in first time menggunakan web Okay untuk dari segi browser pula uh, boleh guna uh, Google Mozilla Firefox Ataupun, uh, apa tu, Safari. And then, uh, yang lain-lain lagi lah. Tapi, yang kita sarankan adalah boleh guna Internet Explorer. Untuk uh, Mac ataupun iOS, um, dia ada satu, saya tak ingat dia satu apa, dia satu tools tu. Uh, kita buka uh, Safari, tetapi kita boleh buka uh, Internet Explorer punya tab lah. Okay, untuk penggunaan, uh, untuk pengguna iOS lah. Kalau untuk pengguna Windows yang biasa laptop PC ni yang tu boleh terus buka guna internet explorer. Uh, mungkin ada yang masalah juga sebab em um, ada sesetengah PC ataupun laptop yang baru ni dia dah diupgradekan kepada Windows uh, 11. So bila Windows 11 eh, Windows 11 ni dia dah buang internet explorer. Tetap eh, um, dia buat Internet Explorer dia gantikan dengan uh, Microsoft Edge. Untuk yang tu tak ada masalah sebab uh, bila tuan puan uh, buka menggunakan uh, website uh, apa ni uh, menggunakan browser Internet Explorer tuan cuba tuan puan cuba tengok area yang atas ni yang dekat mouse saya ni kan hujung atas sebelah kanan dia akan ada satu uh, satu button lah contohnya button macam ni bila kita klik button tu dia akan Um, convertkan kita punya Microsoft Edge punya web kepada Internet Explorer saya tak boleh tunjuk kat sini sebab saya punya PC sekarang ni bukan Windows 11 tapi Windows uh, 10 lah 10 ke bawah, so sebab lah saya tak boleh tunjuk demo kat sini, tapi kalau yang dah guna Windows 11 tu, cuba tuan-puan buka Microsoft Edge and then tengok ujung sebelah kanan atas ni, ada satu button untuk kita convertkan kepada uh, Internet Explorer lah Okay, um, so bila dah buka browser Internet Explorer, pergi ke mplusonline.com.my, ni cuba website dekat atas ni. Bila first time login, dia akan uh, minta so user uh, minta kita isi isikan user ID dan password. Just isikan saja and then bila dah login je, dia akan request untuk security question dan tukar uh, password sementara lah. Bila dah settle semua tu, dia akan keluar satu kotak kuning dekat sini. Yang ni kita panggil sebagai plugins lah ataupun add-ons yang mana uh, website tersebut akan request untuk install dan update uh, uh, benda tu. Dia panggil, saya tak ingat, dia panggil apa ni? Uh, EFOS, punya data lah. CAB punya file. Ha. Dia akan request untuk install CAB file. Tuan-puan just click uh, yes dan install sahaja. So biarkan dia sekejap sahaja. Tak, uh, dalam 20 saat sahaja. So dia akan keluar macam ni. Kalau tuan-puan tak klik uh, yes and install yang dekat area bawah ni Bila first time login uh, Benda ni tak keluar lah Dia akan keluar bagi atas je Tapi data detail semua ni tak ada Kosong uh, So yang benda yang CAB5 yang kita install tu Adalah dia punya data untuk live feed lah Okay So ini merupakan uh, paparan Ataupun homepage yang uh, utamalah So bila dah login dia akan keluar macam ni Okay So um, bila dah keluar macam ni uh, benda pertama, okay, sebelum saya masuk uh, platform, okay, um, sebelum saya cerita detail-detail berkenaan dengan platform ni lah, apa benda-benda semua ni kan? Okay, saya nak cerita berkenaan dengan waktu urus niaga Bursa Malaysia. Uh, so uh, market ataupun pasaran Bursa Malaysia ni buka setiap hari Isnin sehingga Jumaat. Okay, kalau tak ada, kalau ada public holiday uh, wilayah persekutuan, so Bursa Malaysia akan tutup pada hari tersebut lah. Tapi kalau tak ada, trading macam biasa, market buka macam biasa daripada pukul 9 pagi sehingga uh, 5 petang. Okay. Um, sebelum waktu uh, market buka 9 pagi, dia ada setengah jam awal iaitu daripu, daripada pukul 8.30 sehingga 9 pagi. Yang ni kita panggil sebagai uh, pre-opening. Uh, sebelum market buka dia panggil pre-opening. So pre-opening ni kita boleh uh, dah, kita boleh key in kita punya buy, kita punya sell uh, ataupun kita nak tengok uh, harga yang dijangka akan buka pukul 9 nanti kita boleh tengok so waktu pre-opening market ni. And then pada pukul 9 pagi market buka macam biasa sehinggalah pukul 12.30. So pukul 12.30 sehingga pukul dua setengah petang merupakan waktu rehat lah ataupun kita panggil session break. So waktu rehat ni um, market tu tak bergerak. So dia apa ni dia stagnan je dekat situ. And then sama juga setengah jam sebelum market buka pukul dua setengah daripada pukul dua sehingga dua setengah iaitu kita panggil juga sebagai pre-opening lah. Okay so uh, waktu ni juga kita boleh tengok sama ada contoh pukul 2.20 dua puluh kita tengok uh, saham, contohnya saham, saham uh, tenaga nasional So kita boleh tengok berapa harga yang dijangka akan buka Pukul 2.30 nanti So bila dah masuk pukul 2.30, market buka macam biasa Sehinggalah pukul um, 4.45 uh, Yang ni merupakan uh, trading hours yang biasa okay. And then, uh, macam saya cakap tadi Uh, market tutup pukul 5 so daripada pukul 4.45 sehingga 4.50 yang ni kita panggil sebagai pre-closing lah so 5 minit ni daripada 4.45 5 minit ni merupakan pre-closing and then pukul 4.50 sehingga 5 tu uh, market akan uh, kembali buka yang ni kita panggil sebagai trading at last tetapi sewaktu 10 minit terakhir 4.50 sehingga 5 petang ni Uh, kita masih boleh buat jual beli tetapi waktu tu harga dia tu dah tak naik lah uh, contoh kalau market tu pukul uh, 4.50 uh, market buka selepas pre-closing tadi berharga RM1 so kita hanya boleh beli dan jual harga RM1 tersebut saja. dia takkan naik dah pergi RM1.10 ke ataupun rm sen. Ataupun dia jatuh pergi 90 sen ke tak ha, Sebab ini uh, merupakan trading at last So kita hanya boleh beli dan jual harga yang terakhir tu sahaja Alright Okay uh, Yang seterusnya So boleh tengok dekat screen saya ni yang ni macam biasalah yang ni user ID kita kan user ID so ini user ID saya so ini merupakan demo account saya and then ada tarikh ada jam and then KSCI 1586 ni apa yang ni merupakan uh, nilai indeks KSCI pada hari tersebutlah contoh hari ni market tutup dengan kenaikan sebanyak 9.18 points ataupun kenaikan sebanyak 0.58% dari uh, apa ni? Kenaikan 9 uh, point ni merupakan kenaikan dari hari sebelumnya ya lah. So market tutup dengan 0.1586.14. Hijau ni bermaksud uh, KSI tu naik lah. Kalau contoh KSI tu jatuh, dia secara automatik akan jadi warna merah lah. Contoh kalau tuan-puan tengok saham ni SM Track ini merupakan nama saham tengok ni warna merah kan so kenapa warna merah sebab uh, harga saham hari ni jatuh daripada semalam so sebab itulah dia jadi warna merah. And then yang sebelah kanan KSI ni kita ada volume yang ni 2.971 bilion unit bermaksud jumlah unit saham yang bertukar tangan jual beli-jual beli tu total sebanyak 2.9 bilion untuk hari ni sahaja value, so value ni secara automatik nilai dalam ringgit lah so 2.686 bilion ringgit, so total saham jual dan beli tu uh, bernilai 2.6 bilion ringgit Ya ni ada anak panah dekat atas ni 621 bermaksud uh, counter naik hari ni 621 counter jatuh hari ni 372 counter yang tak berubah ataupun neutral sebanyak 402 and then eh uh, yang ni 39% ni daripada total saham tu buy rate dia ataupun uh, apa purat uh, kadar pembelian tu hari ni adalah sebanyak 39% Okay and then kat tepi ni ada uh, logo monitor dua biji ni kat sini merupakan connection status. So sebagai contoh kalau harga saham tu tak bergerak contoh macam tiba-tiba je dia tak bergerak kan jam hang apa semua tuan puan cuba tengok dekat sini kalau dia ada tanda pangkah itu bermaksud uh, mungkin internet connection lah so tuan puan kena check lah sama ada wifi problem ke apa ke kena check kalau dia tak ada tanda pangkah so bermaksud connection tu okey And then dekat atas ni total order untuk hari ni kosong. So tak ada order lah. Kalau ada 10 order hari ni beli jual beli jual ada 10 order. So dia akan tulis uh, 10 dekat sini lah. Okay. And then yang dekat bawah sini sikit, yang ni kita ada logo rumah ni, yang ni merupakan homepage. Contohnya kalau saya klik double saham, uh, double klik saham ni, dia akan keluar macam ni. So tuan-puan nak back to homepage tadi, just tekan uh, logo rumah ni. So dia akan keluar macam ni balik lah. Uh, and ni dia ada tab untuk stocks semacam-macam dekat sini. Uh, biasanya kita double klik je quotation ataupun general info lah. General, general info ni uh, dia, dia tunjuk dekat sini uh, Company ni buat bisnes apa secara ringkas lah Contoh ni teknologi And then uh, volume hari ni berapa uh, And then financial info pun kita boleh tengok dekat sini lah Alright And then indices kita boleh click listing ni And then kita tekan dekat sini FBN KSCI So dia akan keluar satu chart KSCI untuk hari ni Ini merupakan pergerakan chart hari ni lah Pagi tadi dia naik, and then sebelum tutup tadi dia, cloak, dia jatuh. Ha, macam tu. So ini merupakan pergerakan uh, KSI tersebut untuk hari ini. And then kat sini ada leading movers and then lagging movers. Contohnya kenapa KSI ni naik hari ini adalah disebabkan oleh counter-counter ni lah. PK, Maybank. Uh, contohnya PK uh, menyumbang sebanyak satu mata. Uh, Maybank 0.89 lah macam tu. Okay, so nak back balik ke tadi, just tekan je logo home ni, dia akan keluar macam ni lah. And then uh, market summary, summary by sector ni sama jugalah. So, kita boleh tahu summary untuk market ni, uh, teknologi macam mana, saham consumer macam mana, saham energy macam mana. So, boleh tengok kat sini. Okay. And then, uh, dekat sini ada tab dekat sini. So, kalau tengok dekat sini, dia tulis semua active volume. So, bermaksud yang list paparan ni yang dekat depan ni 50 saham ni merupakan saham yang paling aktif untuk hari ni lah. So boleh pergi ke page kedua. Contoh ni page pertama. So saya ketikkan sini. Ini merupakan 50 saham aktif untuk muka surat yang kedua. Okay. Uh, and then kita boleh kalau macam uh, nak tengok semua saham boleh juga. Just tekan all stock saja. So dia akan keluar semua saham bermula dengan huruf A lah. Okay saya back balik. Ha, ni. Bermula dengan huruf A. So daripada A, B, C, D. Ha. Kalau nak tengok satu-satu boleh tengok kat sini lah. Boleh pergi ke depan lagi page uh, 2, 3, 4, 5. saya nah, seterusnya. Okay. Itu yang pertama. Okay, and then yang seterusnya contoh kita nak uh, masukkan dalam watchlist. Ya, kita nak masukkan kita punya some favorite ni. Macam mana? Senang saja, just tekan je folder yang warna kuning ni, tekan dekat sini and then add new. Pilih tulis new, dia akan tulis my favorite 3 kan. Contoh uh, hari ni 23 bulan 2. So saya buat watchlist 23 hari bulan 2 22. Okay, So saya close saja. So bila kita tengok dekat sini, tak ada kan? 23.2 tapi bila saya tekan ni secara automatik kosong lah. Sebab ini merupakan folder yang baru. So macam mana kita nak masukkan saham ni ke dalam folder yang baru? Contoh saham ni saham DNS. Just uh, right click sahaja. And then add to favorites. Tekan 23.2. Okay. Oh jap dia fail. Sekejap eh. Kasih saya log out log in lagi sekali. Okay, saya cuba lagi sekali. Atau favorit 23 bulan 2. Settle. Nampak tak dia tulis kat di situ? Ada ah, dah ada masuk. Okay, sorry. Yang kedua, data prep. Data prep, add to favorites and then 23 bulan 2. Okay, dah berjaya masuk ke dalam folder 23 bulan 2. Satu lagi, hibiscus. Right click saja, And then dekat add to favorites, pilih 23 bulan 2. So, macam mana saya nak pergi ke folder tadi? Just tekan je yang dekat atas ni. Um, bucu kiri ni. And then pilih 23 bulan 2. So adalah saham-saham yang saya masukkan tadi, Dinex, Datapred dan Hibiscus. Okey. Okey, erm um, so uh, saya akan jelaskan yang ni pula. Uh, apa benda yang banyak-banyak nombor sangat ni? Tak semua penting sebenarnya. Bukan tak penting, kadang-kadang um, yang mana yang kita perlu tengok. Ha, tak tak yang kita perlu tengok semua ni tak. Okay. So yang pertama ni kod ni 4456 ni merupakan uh, stock code lah ataupun kod saham tersebut. So setiap saham dia akan ada kod yang tersendiri. Contoh di Next ni kod dia 4456. 4456. So uh, ini merupakan uh, dia punya kod, ini dia punya nama. And then kalau tuan-puan tengok tepi nama D-NEXT ni ada logo bulat yang kecil. Yang bulat kecil ni merupakan uh, saham yang patuh syariah. Okay, so yang ada bulat kecil ni semua saham yang patut syariah. Contoh saham yang tak patut syariah, contoh macam ni. apa tak? HSI dot uh, dash uh, CQB. So tak ada logo bulat kecil. Yang ni merupakan saham yang tak patut syariah. Okay, untuk akaun pula, uh, ada yang akaun islami and then ada juga akaun konvensional. Kalau akaun islami, walaupun tuan-puan tekan untuk beli kaunter non syariah tersebut, secara automatik sistem akan reject. Uh, so tak perlu risaulah. Contoh kalau sangat eh, nampak tengah naik, nampak cantik apa, pergi tekan benda ni, pergi beli. Tapi tak perasan benda tu tak syariah, so jangan risau. Kalau akaun islamik, secara otomatik sistem akan reject. Tapi kalau untuk konvensional, semua saham boleh belilah. Tak kira yang syariah ataupun yang tak syariah, semua dua-dua boleh beli. Tak ada masalah. Eh uh, and then untuk Islamic account juga dia akan uh, tunjukkan semua sahamnya adalah tak kisahlah yang tak syariah ataupun syariah dia akan paparkan juga. Uh, cumanya bila kita key in benda yang tak syariah saham yang tak syariah tu secara automatik dia akan reject. Okay and then mungkin ada yang bertanya juga yang warna biru ni apa, yang warna purple ni apa? Yang warna biru ni merupakan uh, main market, pasaran utama. S uh, uh, warna purple ni merupakan uh, S market ataupun pasaran East lah Uh, yang ni berbezaannya biasanya dari segi uh, Apa dia dipanggil market cap lah uh, So, membezakan uh, Dibaratkan macam yang mana biru ni Untuk company-company yang besar Yang mana purple ni company-company yang kecil uh, Secara kasarnya lebih kurang macam itulah And then, uh, sebelah logo bulat yang syariah ni Untuk di next ni, ada satu logo macam uh, Anak panah ke atas macam tu Okay, so yang ni merupakan uh, apa ni Logo IDSS So logo IDSS, apa itu IDSS? IDSS ni bermaksud intraday short selling. And then benda ni just applicable untuk uh, conventional account sajalah. Kalau untuk syariah account dia memang tak tak boleh sebab IDSS ni non syariah. So kita uh, yang Islamic account tak boleh buat. And then ada previous close. So uh, warna putih. Kenapa warna putih? Warna putih ni merupakan harga tutup yang semalam lah. So harga semalam tutup 1, 1, 2. High ni 1.22 bermaksud harga tertinggi untuk hari ini adalah 1.22 and then harga terendah untuk hari ini adalah 1.13. And then untuk beli dan jual biasanya kita tengok dua benda ni lah. Buy and sell. Ini harga beli, ini harga sell. Ha, bagi puan-puan ni yang tengok live ni mungkin dah biasa lah. Kat mana biasa kita tengok benda ni merupakan dekat kedai emas. Betul tak? <laughs> okay. So kedai emas pun ada tujuh juga harga belian berapa, harga jualan berapa. So sama juga Uh, saham. So ini merupakan harga jualan RM22 sen, harga belian RM21 sen. Okey. Um, yang ni SQ ni apa? Ini merupakan sell queue. Jumlah units yang tengah beratur untuk menjual saham di nex ni dekat harga RM22 sen. So berapa banyak? So banyak 7212 unit. Uh, and then uh, yang ni pula Uh, by Q berapa uh, sorry bukan unit eh lots berapa yang tengah beratus sebanyak so 32700 Uh, so yang beratur untuk membeli 1.21 ni merupakan 32,700. And then last, apa itu last? Last tu merupakan harga terakhir lah. So tadi di next ni ditutup dengan harga RM1.21. And then change uh, sebanyak sembilan sen. Ini bermaksud uh, kenaikan saham ni adalah sebanyak sembilan sen. Semalam tutup seringgit dua belas, hari ini closing seringgit dua puluh satu sen. So kenaikan dia adalah sebanyak sembilan sen. Kalau dari segi persentagenya adalah sebanyak 8.036%. Okey, TO. Apa ini TO? Yang ni yang saya cakap tadi, setengah jam sebelum market open, kita boleh tengok sama ada berapakah anggaran harga yang akan dibuka pukul 9 nanti. So kita boleh tengok dekat TO ni lah. Uh, so kalau TO rm 121 sen bermasuk. Okay, sekarang ni pukul 8:55. Erm. Pakai buka lagi 5 minit. okay. So berapa uh, TO dia untuk buka pukul 9 nanti ialah uh, harga dia akan uh, dibuka dekat harga rm 121 sen. Alright. Okay. Uh, okay, yang seterusnya. Okay, dah settle buat harga apa semua. Okay, saya akan cerita berkenaan dengan uh, deposit dan uh, withdrawal. Belum tekan button buy lagi. So, kita deposit duit dulu. Barulah kita boleh buat pembelian. Okay, so... Nampak tak saya punya kecap eh gambar Okay, um, dia tak clear sikit dekat bahagian atas ni Sepatutnya dia ada satu tab Okay, tak apa nanti tuan-puan boleh uh, tengok sendiri lah Satu tab, dia ada satu baris uh, Tab ni dia ada tulis uh, live quote, straight history, my account, portfolio dan sebagainya lah Yang pertama, untuk deposit tuan-puan boleh tekan uh, Bahagian payment And then payment pergi ke bahagian deposit. Okay, sekejap eh. Saya cuba adjust sikit kalau boleh. Eh, saya cuba adjust. Sebab tak full. Okay, so bila tuan-puan tekan uh, deposit and then, um, sorry, tekan payment, deposit, dia akan keluar macam ni. So ada dua pilihan, sama ada manual transfer ataupun FBA direct transfer. Kena ingat eh, kita dah bagi tahu ni, kena ingat, jangan terlepas pandang, no third party fund transfer is allowed. Kalau akaun tu atas nama tuan ataupun nama puan, pastikan duit dari akaun bank yang sama, bermaksud dari akaun sendirilah. Janganlah pula dari akaun company ataupun dari akaun enterprise ataupun dari akaun adik, akaun abang, akaun suami, akaun isteri, akaun mak tak boleh sebab kita tak bagi third party fund transfer. Pastikan daripada duit sendiri. Okey, apa beza manual transfer dan SPF direct transfer ni? Kalau deposit tuan-puan tu melebihi 1000 ringgit, tuan-puan boleh guna FP direct transfer. Manual transfer ni untuk apa? Manual transfer ni untuk uh, deposit yang kurang daripada RM1,000. Ada bagi tahu dekat sini. Transaction limit, tak ada limit untuk manual transfer. Contoh, saya nak transfer RM100,000. Boleh pergi dekat counter bank. Uh, boleh buat transfer. Sebanyak RM100,000. Okay, yang kedua, uh, kalau chat pun sama juga. Kalau guna chat, buku chat tu. Boleh uh, buat transfer and then uh, upload receipt. Ataupun upload check tersebut dalam uh, manual transfer ni lah Untuk FVR direct transfer minima adalah RM1000 Maksima adalah RM30,000 Sebenarnya RM30,000 ni bukannya limit uh, oleh pihak kami Tetapi RM30,000 ni merupakan limit oleh BNM Bank Negara uh, Kalau tuan puan transfer duit yang biasa pun sama juga Daily limit adalah RM30,000 maksimum Kalau lebih biasanya kena pergi ke kaunter lah Ataupun kalau tuan-puan special lah, limit boleh RM100,000 sehari, sehari tu, itu uh, saya tak pastilah. Kalau contoh, uh, tuan-puan ada limit RM100,000 boleh transfer sehari kan. And then tuan-puan pun nak transfer RM100,000. Tetapi FPS ni limit RM30,000 sahaja. Uh, tuan boleh buat beberapa kalilah, 4 kali lah, empat kali. RM30,000, RM30,000, RM90,000. And then set, last yang keempat tu RM10,000. So cukup total RM100,000. Uh, Kenapa guna FPS? Yang ni lebih, uh, uh, kami sarankan guna FPS ni sebab, uh, sebab dia cepat. Uh, kalau tuan-puan buat manual transfer, nanti tuan-puan kena upload resit apa semua tu, so ambil masa sikit lah. Uh, kalau FPS ni biasanya dah set FPS tu, paling lambat pun mungkin 3 hingga 5 minit, uh, sistem akan update lah kita punya limit. And then jangan lupa juga waktu manual transfer ni ataupun FPL direct transfer ni walaupun tuan puan buat sewaktu hari Sabtu Ahad sekalipun boleh tak ada masalah tetapi kena ingat limit tu hanya akan update pada hari bekerja sahaja. Ha, sebab kalau limit update hari Sabtu Ahad pun tuan puan bukan boleh beli pun. okay. So uh, bila hari Isnin sehingga Jumaat saja limit akan update. Maksudnya hari bekerja lah. Alright. Um, Okay, untuk uh, ME fees ni tak ada apa-apa charge lah. Okay, kecuali kalau refund untuk third party ada RM1. Kalau tuan puan uh, deposit apa semua manual ataupun FPS sama je, tak ada charge apa-apa. Hanya ada charge bila beli dan jual saja. Berjaya beli dan berjaya jual. Ha, kalau tuan tengah beratur tu tak di charge lagi. Bila dah berjaya beli, barulah akan di charge. Okay, yang pertama saya pergi ke manual transfer. Saya klik submit, dia akan keluar macam ni. So, tuan puan boleh pilih lah. Ini client code tuan puan. Sorry. Ini tuan, uh, client code tuan puan. Yang pay type ni tuan puan boleh pilih sama ada check ataupun receipt apa semua. Boleh update dekat sini. Uh, boleh uh, key in juga back in date. Uh, contoh hari ni 23 bulan 2 uh, deposit. Uh, pukul berapa? 8.33. So, boleh isi kat sini. Amount berapa ringgit pun boleh isi juga. So, buat satu uh, direct transfer. Okay, direct transfer ni contoh macam guna Maybank to you atau CIMB Clips lah. Uh, masukkan jam berapa and then amount berapa. Contohnya deposit uh, RM3,000. ringgit uh, and then Rovi bank ni. Draw uh, bank tuan-puan pilih sama ada contohnya bank rakyat. And then uh, jangan lupa juga untuk tuan-puan pilih deposit bank. So kalau tuan-puan deposit ke kita punya Maybank, so pilih Maybank lah. Okay, dah settle apa semua. remarks ni dah letak deposit je pun boleh. Tak ada masalah. Uh, and then dah settle apa semua. Tuan Puan just key in. Submit saja. Itu saja. Tak ada masalah. Okay. Itu yang pertama. Okay, yang kedua, FPS direct transfer. Tuan puan just tekan je FPS, submit. Uh, maaf, uh, tak boleh sebab sekarang ni uh, FPS hanya boleh uh, buat pada waktu bekerja saja. Macam sekarang ni 5 sehingga 8 setengah pagi dia tengah ada maintenance so tak boleh tak boleh buat lah. Okay yang FPS ni yang simple saja dia macam uh, bayaran online lah. Macam tuan puan beli guna Shopee contohnya Lazada. Dia sama macam tu. Dia akan keluar uh, bila tuan klik uh, FPI direct transfer boleh key in berapa jumlah yang nak deposit and then um, boleh pilih bank contohnya nak deposit dari bank apa Maybank RHB just klik saja so dia akan auto auto uh, direct kita kepada bank tersebut and then just key in user ID dan password bank dan secara automatik dia retak lah okay and then yang seterusnya withdraw uh, withdrawal macam eh sebab dia macam ada problem sikit. Saya kena tekan satu-satu. Okay, untuk withdrawal. Bila tekan je button withdrawal, dia akan keluar macam ni. Uh, so, client code. Pilih client code demo 28. And then, uh, bank to be deposited. Contoh, every bank. Bank account number berapa? 123456 so, Saya nak withdraw sebanyak RM5,000 uh, ringgit boleh. And then just Limat ni apa-apa pun boleh kalau tak withdrawal ataupun tak client code demo 28 pun boleh tak ada masalah. Okay uh, kat sini ada dua trust amount dengan available trust withdraw. Apa beza dia? Okay, bila tuan-puan beli saham ataupun jual saham Contoh tuan-puan jual saham hari ini hari Rabu Tuan-puan tak boleh withdraw duit hari ini terus tak boleh Tuan-puan hanya boleh withdraw sel, uh, apa ni hari Jumaat Kenapa hari Jumaat? Sebab yang ni kita panggil sebagai settlement Ataupun uh, floating lah bila tuan-puan jual saham bernilai RM5,000 Tuan puan hanya boleh withdraw duit tersebut pada hari Jumaat. Kenapa? Kerana dia punya settlement ataupun floating adalah dua hari bekerja. Ataupun dia panggil T plus 2, dua hari bekerja lah. So, tuan puan dah jual petang tadi RM5,000. Hari Jumaat, pagi. Pastikan sebelum pukul 9 pagi, tuan puan boleh buat withdrawal, seba, uh, withdrawal sebanyak RM5,000 and then just akan submit saja. Kenapa 9 pagi? Kalau buat Uh, withdrawal selepas pukul uh, 9 pagi, duit tu akan dikreditkan ke dalam account the next day, next working day. So hari Jumaat, hari Sabtu, Ahad cuti, hari Isnin kerja. So hari Isnin tu barulah tuan puan akan dapat duit RM5000 tadi. Pukul berapa dapat? Biasanya dapat selepas pukul 5 petang. Depends kepada bank lah. Ada setengah bank pukul 5 dah dapat. Ada setengah bank pukul 7 petang baru dapat. Ha, uh, depends kepada bank. Okay. So kalau nak duit ada yang sama pastikan 9 pagi uh, sebelum pukul 9 pagi hari Jumaat tu terus buat withdrawal and then Jumaat petang selepas pukul 5 akan dapat terus. And then uh, kalau withdrawal uh, kurang daripada RM100 akan ada service charge RM1 uh, lah. Okay. Kalau withdrawal RM100 ke atas tak ada apa-apa charge. Okay. Itu saja. Uh, okay. Terus amount ni uh, macam saya cakap tadi lah. Bila kita jual RM5,000 dekat Trust Amount ni, dia tak akan reflect lagi RM5,000. Sama dekat sini. Tak akan reflect lagi RM5,000. Selepas duit tu clear, dua hari bekerja, dia akan reflect dekat sini RM5,000. And then jumlah yang boleh dikeluarkan pun RM5,000 juga. Okay. Uh, sekejap saya terbaca komen. Uh, alright. Um, oh, okay, tadi? Uh, ah, bila dah ada Keluar dekat sini 5,000 ringgit. So, tuan-puan boleh withdraw pula lah. But adakah kena reserve apa semua? Tak ada. Boleh withdraw 100%. Kalau ada 5,000 boleh withdraw semua. Bermaksud boleh tinggal kosong lah. Ha, tak perlu tinggal 10 sen ke 1 tak ringgit. Perlu, tak perlu. Memang boleh withdraw semua. Okay. Settle tu. Kita kembali ke platform tadi. Okay. Yang yeah, seterusnya uh, deposit dah settle. Trading limit. Okay. Ok, dekat bahagian atas, uh, sekejap saya share lagi sekali, maaflah je ya, sebab ada teknikal sikit. Sebab biasanya dia keluar, ini, tapi ni saya kena buat satu-satu. Ok, uh, sini tak ada record sebab ini account demo. So, bila tuan-puan tekan dekat bahagian atas, ada uh, my account, my account summary, dia akan keluar macam ni lah. Dua benda je yang penting untuk tengok, satu trust account and then satu training limit. Okey, trading limit ni adalah berapa jumlah yang dibenarkan untuk beli saham. Okey, contoh kalau trading limit tu ada 4999.99 sen. .99. So bermaksud jumlah tersebut sahaja yang dibenarkan untuk beli saham. Tak boleh beli 6000 ke 7000 tak boleh. Ha ini adalah applicable untuk cash account lah. Trading limit tengok untuk beli saham, tengok based on trading limit. Untuk trust account tu pula uh, dia biasanya lambat update. Bukan sengaja lambat tetapi macam saya cakap trust account ni dia update based on settlement. Dua hari bekerja tadi ataupun duit floating tadi. Contoh tuan-puan dah jual saham RM5,000 petang tadi. Dalam trust account dia tak tunjuk lagi RM5,000 sebab duit tu masih floating. Tetapi dekat bahagian trading limit dia akan terus update sebanyak RM5,000. So, duit yang jual petang tadi tu boleh terus beli terus. Uh, beli ter, uh, boleh beli saham lain terus. Uh, so, tak payah tunggu-tunggu hari jumaat tak payah. Yang nak tunggu 2 hari tu hanya untuk withdrawal. Kalau untuk beli balik saham lain, boleh, tak ada masalah. Nak beli saham sama ataupun nak beli saham lain, boleh, tak ada masalah. Jual je, boleh beli terus. Okay, asalkan kalau trading limit tu ada, then boleh beli terus, tak ada masalah. Well, benda tu saja yang penting. So, jangan keliru lah sebab benda ni ramai yang uh, keliru. keliru. Uh, trust account tu apa? Trading limit tu apa? Kenapa? Trust account saya RM5,000 tapi trading limit saya RM500. Ya, macam mana saya nak transfer dari trust account ke trading limit? Ah, tak boleh sebab trading limit tu dia memang based on cash yang ada. So, kalau untuk beli saham tengok based on limit saja. Untuk withdrawal barulah kena tengok dia punya trust account. Ah, tapi kena tunggu dua hari bekerja lah untuk settlement floating tadi. Ha, dia sama macam cek lah. Kita cek kan RM100,000. Uh, cek tu kan floating apa sumber kan. Sama juga. Okay, yang seterusnya. Uh, my profile. Untuk my profile ni, untuk kita tengok kita punya details lah. Okay, contoh nama. Uh, MSB, SJ, Zufaqa, not number IC, date of birth. Race Chinese, Sinti Malaysia, dan phone number, email address, client code. Yang penting adalah CDS account number. Okay, CDS account number ni, uh, setiap orang akan dapat CDS account number. Contoh siapa yang nak apply IPO apa semua kan. Tengok based on CDS account number ni. Pastikan jangan lupa ada 15 digit dekat sini. Pastikan semua tulis eh. 012 001 yang depan ni sama. Mana-mana uh, samalah sama lah kalau untuk klien plus sama. 012, 001. And then yang belakang ni merupakan CDS number yang sendirilah. Contoh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So pastikan key in semua 15 digit CDS number ni bila nak apply IPO. Contoh, saya key in yang belakang je. Yang depan saya tak key in. 012, 001 saya malas key in. Ha, tak boleh macam tu. Nanti tak dapat IPO tu. Contoh kita dapat tapi disebabkan kita key in salah nombor CDS. So, tak boleh lah. Uh, so, tak boleh buat apa, dia akan refund. So, terlepas lah. Okay. So, benda ni penting. Jangan terlepas pandang. Alright. Uh, yang seterusnya, kalau nak tengok details. Um, kalau nak tengok details uh, jumlah saham yang kita dah jual beli apa semua. Yang tu boleh juga tengok dekat bahagian atas. Maaf eh, sebab saya tak tahu kenapa dia jadi macam ni. Uh, boleh tengok ada dekat bagian atas ni Dia ada satu situ dia tulis um, My account And then pergi ke contract note So dalam contract note ni Dibaratkan sebagai set, uh, statement lah So kita beli saham di next berapa banyak Kita jual berapa banyak Berapa brokerage fee dia So detail semua kat situ So tak payah pening-pening kira manual Just tengok sahaja contract note uh, Sama macam receipt lah Makan KFC uh, KFC 10 ringgit SST berapa persen uh, 16 persen contohnya So berapa ringgit? Dua ringgit SST. So total dua belas ringgit. Ha, macam tu ni pun sama juga dengan contract note. Okay yang seterusnya cara macam mana bila dah ada duit nak beli saham eh. Okay contoh saham d ni. Saham d boleh right click dekat sini. Right click saham ni. Sekejap macam. Sekejap eh. tak apa. Uh, Sam di next ni, just tekan and then ada nampak button buy dekat atas ni, just tekan buy. Okay. Okay, nampak eh, button buy ni. Okay, so dia akan keluar macam ni. Sam di next 4456, ni nombor akaun kita, quantity. Jangan lupa dia dah darab dengan 100 kat sini. Contoh, saya nak beli 1000 unit. So, berapa saya kena key in? 10 je lah. Kenapa 10? Saya nak beli 1000. Kan dah, dia dah ada darab dekat atas ni. Darab 100 so dia letak 10 saja. ni kita panggil lots lah. Satu lots bersamaan dengan 100 unit. So kalau 10 lots bersamaan dengan 1000 unit lah darab 100. Price. Harga dia boleh tengok kalau dekat atas ni uh, dia ada letak 1.21. So kita boleh key in 121. Uh, ini harga belian, ini harga jualan. Uh, uh, kalau letak harga 121 ni kena queue lah sebab kita kena tunggu ada seller dulu baru dapat 121. Tapi kalau contoh saya nak dapat terus harga yang sekarang ni saya nak dapat terus. Saya tak nak tunggu. Okey, tuan-puan just key in kan harga di uh, harga apa ni opposite saja. Contoh sekarang ni kan nak beli. So ha key in kan harga seller. So letak harga RM1.22 kat situ. Send now. So bila send now dia akan minta trading pin. Apa itu trading pin? Jangan pening-pening. Ini merupakan sama dengan password. Kalau password tu nama penuh. So nama penuh lah dia punya trading pin. Okay, ya seterusnya, uh, eh kenapa tak keluar? Okay, yang seterusnya ada good till dekat sini. So, uh, apa itu good till date? Contoh ni kan validity day. Apa maksud day? Bermaksud uh, order status ni hanya valid sehingga market tutup. Iaitu pukul 5 petang saja. Apa dah jadi, bi, apa akan jadi bila pukul 5, 10 minit secara so, otomatik order ni akan expired. So, bila expired tu bermaksud tak berjaya beli ataupun tak berjaya jual lah. So kalau esok nak beli lagi, the next day tu boleh key in lagi sekali Kalau nak beli, kalau tak nak beli, biarkan dia expire Okay, ataupun saya nak queue selama 2 minggu Okay, so just tekan saja good till date Okay, good till, yang ni kita panggil GTD lah So uh, sekarang ni 22 hari bulan, uh, 23 hari bulan 2 So saya nak queue lah sampai minggu depan, sampai Jumat minggu depan, 4 hari bulan So tekan je 4 hari bulan dia akan keluar kat sini 4 hari bulan 3 2022 dan settle lah. So just send now. Ah uh, key in sama value 10 harga and then just send now letak password settle. Bila tuan puan tekan uh, buy tu di uh, dekat atas ni ada order settle kan tuan puan boleh buka Up. Uh, Tuan-puan boleh buka. Ha, yang ni merupakan order status. So dia akan keluar dekat sini lah. Saham D-NEX. Uh, berapa jumlah key in tadi. harga RM1.22. Uh, harga dia berapa kuantiti. Sebanyak so, 1000 unit. Saya so, akan tulis dekat sini. So last status ni dia akan tulis dekat sini lah. Kalau tuan-puan berjaya beli saham tersebut. Dia akan tulis all match. Okay all match ni bermaksud saham tu berjaya beli. Kalau dia tulis uh, order confirm. Confirm tu apa maksud? Bermaksud tengah beratur lah. Sama ada tengah beratur beli ataupun tengah beratur jual. Yang seterusnya order cancel. So cancel ni bermaksud. Tuan-puan cancel order tersebut lah. Kalau dia dapat separuh sahaja. Tak dapat semua. Dia tulis uh, partial match. So partial ni bermaksud dapat separuh sajalah. Kalau all match ni bermaksud semua. And then uh, order expired tu macam saya cakap. Kalau dah lepas pukul 5. Order expired. Kalau akaun islamik tapi pergitakan saham kasber. Contohnya eh, tak syariah. So secara automatik dia akan tulis order rejected. And then ada satu lagi dia tulis order in queue pending to be sent to exchange. Itu bermaksud uh, kalau tuan-puan key in luar daripada waktu trading lah. Contoh saya nak key in malam ni pukul 8.50. Boleh tak ada masalah tetapi dia akan tulis dekat sini order in queue. Uh, so, order in queue ni dia akan tukar menjadi order confirm bila uh, esok lah. Pukul 8.30 pagi esok. So, dia akan tukar order in queue. Alright. Yang seterusnya. Okay. Saya tak tahu saya boleh tunjuk ke tak saya. Okay, lagi satu untuk um, Kejap eh, sebab saya tak boleh Okay, tak apa Sebenarnya benda ni boleh tuk, uh, tekan right click Tapi dia tak keluar pula dekat screen uh, live ni apa, Nanti tuan-puan saya minta maaf sangat-sangat Sebab masalah teknikal ni Nanti tuan-puan boleh cubalah Bila tuan-puan right click Nanti dia akan ada ah, ha, Contoh ni keluar pula uh, Tuan-puan right click dia akan ada Uh, untuk tengok chat. Kalau tuan-puan tengok chat, tuan-puan boleh tekan M plus with slide Sekejap eh, saya tunjuk contoh chat ni macam mana. Mau sangat-sangat. Sebab biasanya benda ni okey. Okey, ini merupakan with slide lah. Macam mana nak buka benda ni? Uh, tuan-puan, klik je right click tadi. Okey, dekat di next, right click and then tekan di next. So, dia akan keluar macam ni lah. So, ini merupakan chat tuan-puan boleh tengok lah nak baca cat ni, nak tanda apa semua, semua ada lukisan kat sini. Saya tak akan pergi one by one lah sebab ini just untuk basic tu buka cat macam mana. Okay. Yang seterusnya uh, tuan-puan boleh tekan uh, financial analysis. Sekejap saya share screen lagi sekali. Minta maaf juga lagi sekali. Uh, Tuan Puan right click and then tekan uh, financial analysis. So dia akan keluar macam ni lah. Ini merupakan details untuk tengok DNS lah. Uh, company ni teknologi uh, dia buat apa nampak tak uh, Engage in the supply, delivery, installation, testing So tuan puan semua boleh tengok dekat sini uh, Nak tengok director dia siapa just click director Ini uh, nama director dia Rosli Abdullah uh, Chairman dia Tamsri Abdul Rahman uh, Ni semua ada dekat sini Okay Yang seterusnya layout Okay ni yang terakhir Okay, layout. Uh, sebab biasanya macam ni, uh, ini merupakan yang basic punya lah. Ada yang mungkin nak tukar dia punya paparan ni. So, tuan-puan just pergi je dekat sini. Okay. Lepas tu, tuan-puan tekan lah apa J ke apa contohnya. Ah, dia keluar macam ni. Ah, tuan tuan-puan boleh cuba satu-satu. Just tekan dia dekat sini yang tepi huruf besar A ni. huruf A. Tekan je dekat sini. Lepas tu, dia ada boleh pilih uh, layout. A, B, C, D, E, F, G. Just tekan je. Yang akan keluar macam ni lah. Ini yang saya tunjuk ni merupakan layak uh, J. Uh, so fast quote ni, ini apa? Ini merupakan harga belian dan jualan saja. ini benda je simple sahaja. Jangan, jangan, yang first time mungkin keliru sikit lah. Tapi bila dah biasa benda ni sebenarnya harga belian dan jualan je. Sama yang dekat kedai emas ataupun uh, dekat uh, forex punya apa ni? Forex punya tempat tukar mata wang, Forex forex exchange uh, kan ada juga benda ni. Ha, harga hari ni kami beli US dollar berapa berapa dollar berapa ringgit harga kami jual 1 dollar berapa ha, sama so benda ni sebenarnya just nilai beli dan jual saja yang bawah ni merupakan uh, transaksi lah so ini transaksi pukul 459 47 saat petang tadi harga RM1 21 sen ada jualan sebanyak satu unit satu lots lah uh, so satu lots ni merupakan 100 unit Okay, so uh, itu saja um, dari saya untuk malam ni. Okay, and then benda ni akan direcord. Kalau apa-apa, tuan-puan boleh uh, tengok balik lah. Tak ada masalah. Pemasuk best buy seperti 343536. 35, 36. 3493. Oh, ini. Okey, yang ni 3493 ni merupakan berapa order? So bermaksud dekat harga 121 ni ada 34 order. Okay contoh saya beli 100 lot. Saya key in 100 lot and then dah settle. Lepas tu saya tekan buy lagi sekali. Saya tekan key in lagi 500. Okay so saya punya order ada dua tadi. so dia akan naik dua kat sini lah. ini merupakan order belian. Ini merupakan order jualan. Yang kuning dekat atas ni 91449 ni merupakan total yang ni lah. and then yang warna kuning yang ni total best sell unit dia and then 223 ni total uh, apa ni bilangan orders lah macam mana nak jual 50 unit uh, tuan puan dekat ni sell button ni kan tekan anak panah nampak tak ada odd lots tuan puan tekan je kat sini sorry dia tak keluar pula maaf tuan puan anak panah tepi ni yang satu tepi sell ni lepas tu dia ada keluar odd lots tuan puan tekan je odd dia tekan eh, keluar macam ni lah Allah. So kalau Allah nampak tak dia keluar darab satu. Dia bukan darab satu tapi darab satu. So nak jual lima puluh unit. Kek ini lima ha. puluh. Tapi kena ingat dia punya uh, best buy best sell ni tak sama. Tak boleh rujuk kat sini. Kalau untuk Allah tuan-puan kena right click. Maaf juga tak keluar. And then dia boleh tekan Allah info. Ada ha. dia akan keluar macam ni. Ha. so tuan-puan boleh tengok lah. Best buy dia lapan puluh satu sen. Best sell dia tak ada. Ha, ini biasalah sebab uh, memang macam tu dia memang harga dia lompat macam ni. Ha, dia tak sama macam harga biasa ni satu lot satu, satu unit. Kalau lot dia memang macam ni. Boleh tak saya nak tukar remizer? Yang tu uh, boleh email ke mplusonline so, sorry support at mplusonline.com.my bagi tahu nak tukar remizer tapi saya eloknya bagi tahu remizer yang sekarang ni lah. Uh, bagi tahu nak tukar remizer apa-apa semua kan. Saya tak nak pitch mana-mana Client Remiser Ini just Tuan puan punya keputusan sendiri lah Boleh dengan ulangan tak? Boleh Ini akan uh, record lah Ada function stop loss tak? Ada Kalau stop loss ni Tuan puan kena beli dulu Bila dah berjaya Beli all match And then Tuan puan tekan sell Bila dah sell kan Nampak tak dekat sini Ada uh, Sorry tak keluar Tuan puan pilih stop limit Nampak tak? Dia dah tukar stop limit Okay Nak jual berapa Uh, 200 unit Harga nak jual 1.21 Harga stock price ni uh, Sorry Sekarang ni harga 1.21 Contoh saya nak jual harga RM1.10 Kalau dia jatuh pergi RM1.10 Saya nak jual Automatic cut loss lah So yang ni pun tuan-tuan boleh letak sama juga Stock price apa Beza price dengan stock price uh, Stock price ni merupakan Harga yang di mana sistem akan trigger Contoh bila dia jatuh pergi RM1.10 sen Barulah sistem akan hantar order ni kepada bursa untuk jual saham ni Dekat harga berapa, dekat harga price ni Contoh kalau letak sini RM1.09 Bermaksud bila touch je RM1.10 Sistem akan hantar order dekat bursa Untuk jual dekat harga RM1.09 ni Ha macam tu Okay Settle tu Untuk akaun islami, emang yang disimpan pada terus akan dapat profit tak? Ada akan dapat, akan dapat profit juga. Ini tuan-puan boleh uh, contact Remizer. Minta dia punya jadual brokerage dia. Uh, jadual interest rate dia lah. Okay. Lama tak dengar suara presenter buat review saham. Ini mesti klien saya, klien tim saya ni kot. Kita dah biasa dengan saya. Uh, Top Glove. Ya yeah, betul Top Glove merupakan saham yang uh, islamik. Oh saham tu yes saham tu boleh uh, memanglah di syariah tetapi yang IDSS ni tak, tak tak apa ni tak ada berkait dengan sama ada saham tu syariah ataupun tak ha, walaupun saham tu syariah dia mesti boleh di IDSS lah Okay a uh, macam mana nak check rimizer atau dealer kita um, kalau Tuan Puan boleh pergi ke, ke atas ni. Ada my profile. Uh, dekat bawah dia ada tulis nama dealer lah. Okay. So kalau tak contact dealer contoh. Tahu nama dealer tapi tak tahu nak contact. Tuan Puan boleh contact support kita. 1300 221233. Okay. Yang ni nanti Tuan Puan uh, tanyalah dia orang uh, macam mana nak contact. Nanti dia orang akan bagi nama telefon lah. macam mana kenapa saya tak nampak transaction detail yang ni yang ni kalau tak nampak mungkin uh, tuan puan boleh right click contoh yang ni macam ni kan tuan puan right click maaf eh tak keluar tak keluar dekat screen live saya tak tahu kenapa tuan puan boleh tekan latest transaction right click and then tekan latest transaction dia akan keluar macam ni lah Ya, yeah, yang by queue tu merupakan yang tengah beratur. Ha, dia tengah berarti dia tak berjaya beli. Like, kalau all match, barulah dia berjaya beli. Apa jenis trading account in plus offer? Kita ada tiga jenis. Uh, first one is a cash account. So you can only trade based on the cash that you are deposit into your account. So for example, if you deposit RM10,000, uh, ringgit, then you can only trade within that amount lah. Okay. And then the second one is required as a contra account or collateralized account which is a T plus two. Okay, so this one, uh, we normally give you uh, two times of trading limit lah. So for example, if you deposit RM10,000, so you can buy up to RM20,000, which is uh, time two lah. Okay, but then uh, this one the settlement is 30 plus two or we call it as uh, two working days lah. Uh, so you need to either uh, within two working days you need to sell back your shares or Uh, you can uh, pick up yeah. if you want to pick up, then you need to top up the extra money that you use lah. Okay, and then the third one is uh, T Plus Seven. Uh, same is also is also the uh, money contra account. Uh, but then you can hold it up to uh, T Plus Seven working days lah. Of course, the brokerage is, is different. Lah. Okay, bila jual boleh tak kita set stop limit dan GTD serend tak boleh-boleh-boleh tak ada masalah stop limit dan gtd boleh tak ada masalah bila tuan puan tekan je sell stop limit ya validity ni pilih, uh, pilih good till date ah ha, letak je ini maksimum satu bulan nampak tak 25 bulan 3 maksimum ni tak boleh lebih apabila apa yang jadi bila dah lepas bulan dah expired tu ah ha, so maksudnya saham tu masih tak terjual so tuan puan kena key in baliklah alright Harga stop and sell price mesti sama ke tak sama tak boleh-boleh tak ada masalah. Contohnya macam saya cakap stop ni merupakan harga sistem hantar order. Sell price ni harga nak jual berapa? Contoh okay. Uh, saya nak cut loss dekat RM1.10. Okey, letak RM1.10. Berapa harga yang kita nak sistem tu trigger untuk dihantar order? RM1.12. So tak harga RM1.12. Boleh, tak ada masalah. Okay uh, so setakat itu sahaja untuk malam ni Satu jam sepatutnya 45 minit saja. Saya minta maaf ambil masa tuan puan Lebih 15 minit And Kalau ada apa-apa soalan Boleh uh, contact tuan puan punya remizer masing-masing Okay kalau nak buka account pun uh, Boleh juga tak ada masalah Just pergi je ke website uh, mplusonline.com.my And then pergi register new account opening register and then tuan puan boleh isi detail kat situ lah. Kalau tuan puan ada reminder masing-masing just key in uh, just bagi tahu reminder lah. Okay saya nak buka anda tuan uh, saya nak nombor kod nanti tuan puan. Nanti dia orang akan guide lah macam mana nak buka account. Okay. For contract account uh, kalau ada portfolio ada market value 10k tapi tak ada cash balance masih boleh trade boleh tak ada masalah. And tu kalau untuk cash, uh, we give you two times. But then for share portfolio, uh, we give you one times lah. Uh, that one is uh, depends on the uh, shares in the portfolio lah. Okay. Alright. So, itu sahaja dari saya. Terima kasih yang mana join malam ni. And then, um, sehingga kita jumpa lagi ke next live uh, session, live webinar. Uh, tuan puan just follow je kita punya Facebook page. Jangan lupa like jangan lupa follow nanti bila ada apa apa uh, event macam malam ni webinar malam ni so secara automatik tuan puan akan terima notifications lah Okay. alright itu saja dari saya terima kasih assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh salam sejahtera dan selamat malam